guys, morning. Sekarang ni awal gila bangun. Dalam pukul 7 lebih kita dah bangun ni. Kita bangun awal lagi, tapi sekarang baru nak record. Hari ni kita nak buat iced coffee yang famous sekarang tu. Apa? Dalgona. Tak tahulah jadi ke tak, sebab kita tak ada mixer. So kita akan pakai garpu je kot. Hari ni berapa bulan? 20. Ya, Amy. Aduh, kucing. 27 hari bulan. 27 hari bulan. Hari ke-10 ke-11. Kuarantin. Bosan gila guys. Kita dah tak boleh balik rumah. So kita tersekat dekat kampung ni. So kita tak nak buat apa. Ya, kita nak pergi buat air dalgona. Dalgona. Pahit. Jadi segmen. Hai guys, Assalamualaikum. So hari ni kita dekat dapur, dekat kampung. Nak kemas, korang boleh nampak kan dekat belakang tu. Ni bukan macam dapur dah, ni macam store. Okay, sorry sebab kita tak ada pakai makeup apa. So, tengok, nampak? Okay, kita nak kemas. Korang nampak kan tu, ya Allah. Tahulah, ni dah kumpul berapa lama dah. Okay, so kita nak kemas dekat bahagian ni. Nak buang mana yang patut buang, and ada kita nak buat macam nak jual juga, sebab ada juga baju-baju lama kat sini. Bukan baju lama, dia macam baju yang dah tak dipakai. So ya, jom kita start mengemas.
kita orang dah siap sikit. Semua yang tu yang kita dah asingkan tu baju. Barang-barang ni belum lagi. Tengok ni barang menjahit pun ada. Mesin jahit lama ni kita tak tahu macam mana. Kita buang kot. Buang. Lepas tu ni barang-barang ni mungkin kita akan letak dekat bahagian store lah. Tengok korang bahagian atas tu. Masya Allah. Ini barang-barang nak letak kat luar. Kat store. Kita tahu lah macam mana. Jumpa harta karun. Harta karun. Jom tengok. Ada hot glue gun. Ada apa ni? Frame. Suar. Frame game remu ni. Wow, tengok ni. Sapu tu, sapu molek. Lepas sapu mop deh. Okay. Meja ni kita nak letak dekat bawah, guys. Banyak lagi, tengoklah ni, ya Allah. Yang ni kita rasa kita biar je sebab ni memang barang-barang menjahit. Bahan-bahan ni kita akan buang. Yang ni, mesin jahit ni memang duduk kat sini je. Dekat bahagian tepi ni ada banyak bekas. Bekas ni kita tak tahulah bila nak siap kemas. Dia banyak gila Tupperware yang tak pakai. Lepas tu kita asyik cari-cari yang beli baru. Macam tu lah. Sebab tu lah yang jadi macam ni. Okay, ni tengok ni. Adik kita bertukang. Wah, Iman dah besar lah. Iman dah besar, dah pandai bertukang lah. Dulu kecil je. Lucu. Kita dah siap mop kat sini. Pakaian dah siap sapu. Lepas tu kita nak lap bahagian atas ni lah. Letak lap sikit. Basah sikit sebab kita nak dia betul-betul bersih. So ada yang macam melekat macam tu. So kita nak lap dengan kain lembap pula sekarang. Aiskrim Oreo. Ambil Oreo. Ibu nak kita tak gaji 2 minggu ni. Ada bulan. Coki. Ni kot coki. Ibu tu tahu nak beli mana. Gapio.